Okay, hi. So hari ni banyak share dengan korang satu produk baru iaitu daripada Elegant Cosmetics Whitening Emulsion. So apa yang best dia ada? Makeup base, dia ada vitamin E dan B3, anti-aging, dia ada UV SPF 50. Sangat melindungi skin kita, sangat menjaga skin kita. Boleh dipakai untuk muka dan juga satu badan. So apa kelebihan whitening emulsion ni? Ada pelindungan daripada sinaran UV and then dia mesra wudu, meningkatkan penghidratan kulit, menyeimbangkan tonal kulit, meningkatkan peranjalan kulit. Dia juga anti-pigmentasi, mengurangkan eczema, menggalakkan penyembuhan kulit dan dia juga boleh mengurangkan kesan garis dan kedutan. Whitening emulsion juga boleh melindungi skin kita daripada sinaran blue light. Sinaran blue light ni terjadi terhasil daripada kita melihat TV, laptop, juga handphone. So akibat sinaran blue light ni boleh merosakkan kita punya skin. So dengan apply whitening emulsion ni dapat melindungi daripada kerosakan kulit.